Okey, tuan-tuan. Saya Ustaz Hasan, sahabat anda dalam motivasi. Jom tengok apa berlaku malam ni. Tengok cantik. Cantik, tuan-tuan. Ini tak ada di Johor Bahru. Tidak ada di Kota Bharu. Tidak ada di KL. Kat sini je ada. Tengok. Sekarang kita berada di Bandar Hilir Melaka. Tengok cantik. Ini jalan utama untuk beca. Tuan-tuan datang sini, bawa keluarga, naik beca. Bantu usahawan Muslim. Bantu mereka cari ikan. Ya, sangat meriah, sangat meriah. Ha? Ya, macam pertandingan pula. Macam pertandingan pula. Boleh naik harga patut. Nak naik dinosaur pun boleh. Dinosaur pun boleh. Bergambar. Tenangan. Alhamdulillah. Daripada sini dekat je dengan kapal Mosa, Portugis punya. Ah, coming, coming, coming. Tunggu. Tunggu, jangan ke mana-mana. Tengok. Ada lagu. Tuan-tuan boleh minta lagu bila naik ni. Lagu klasik P. Ramlee pun ada. Alhamdulillah. Saya difahamkan bahawa untuk mereka-mereka ni yang cari rezeki beca ni ada bantuan daripada kerajaan. Itu yang saya maklumkan. Supaya industri pelancongan aktif dan meriah di Melaka. Ini dia baru sampai. Jauh daripada sini kita ada kapal Portugis, replika kapal Portugis dipanggil sebagai Museum Samudra. Kemudian kita ada Menara Taming Sari ya. Kita boleh naik tengok meninjau suasana malam Melaka. Cantik. Alhamdulillah tak putus. Nama rugi tak datang. Dia tiap-tiap hari malam raya, tetap malam malam raya. So lagi cantik, lagi mahal harganya. Tapi taklah mahal sangat. Satu beca boleh naik dua ataupun tiga orang. Nak selesa dua orang. Tengok pada saiz badan. Bentuk lampu, desain lampu, corak, warna lampu, semuanya didesain oleh pembeca sendiri. Mereka yang buat sendiri. Coming, coming, tunggu wangi dia. Masya Allah. Tak lagi. Ya, walaupun laju tapi tak accident. Eh? Selamat, don't worry, be happy. Ya, so kepada sahabat-sahabat yang suka pergi overseas, sini lebih meriah. Sini lebih meriah. Saya dah pergi banyak negara. Saya pergi Amsterdam, saya pergi Paris, saya pergi London. Sini lagi hebat, lagi meriah. Cuma di sini tak ada lagu nasyid. Eh? Lagu nasyid tak ada. Lagu-lagu klasik ada. Alhamdulillah. Lagu orang putih pun ada. Dia makin larut malam, lagi pukul 10 malam. Lagi meriah, lagi meriah. Yang berbasikal, ada juga yang berbasikal ambil kesempatan untuk berkayuh. Jadi terima kasih banyak kepada sahabat-sahabat yang naik beca ni. Beca ni kita bantu dia tambah rezeki.
Bye bye. Jumpa lagi.